Assalamualaikum. Hari ni kita unboxing radiator MVR1 untuk Y suku. Tapi yang ni kita nak masuk dekat Fz, bukan dekat Y suku MVR1 ni kita pilih sebab ada approval dekat NVX, dah pakai. Sekarang nak masuk dekat Fz radiator. Jom kita buka. Bracket dia, kertas, washer, spacer semua dia. Ok, ni dia curve sebenarnya GP style. Alright. Ok, cantik. Tak ada apa effect. Ok, ngam. Ini kita ambil titanium color untuk dekat Fz curve so surface permukaan dia pun lagi besar, surface dia besar lagi, so, dia takkan kena kat magat lah sebab ni wire ni magat ngam-ngam. Member dah bagi review cun, so kita angkat lah. Ok, laluan air, hose kita dah order, kena tukar kalau nak masuk ke FZ. Ambil hose 16mm tangkuh, kita buat laluan baru lah, sebab kalau FZ straight ni lain sikit. Ok, so lepas kita pasang, saya buat video lagi insyaAllah. Jumpa lagi next video. Alright, Assalamualaikum.